Assalamualaikum, Dik. Selamat berpuasa. Awak yang nak hantarkan barang saya kan? Ha. Saya nak buat konten sikit boleh? Boleh lah. Okey, pertama nanti awak hantarkan sambal hitam ni dekat alamat saya bagi tadi tu. Saya ada beberapa soalan untuk awak. Kalau awak berjaya jawab, ada hadiah untuk awak. Yang pertama, puasa ini. Puasa. Alhamdulillah, jawapan yang pertama betul. Okey, senangnya. Okey. Saya ada soalan kedua, bang. Boleh, boleh baca niat puasa? Saya baca. Boleh. Boleh, eh? Bismillahirrahmanirrahim. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sawma khadin an ada'i farbi syahri ramadana hazihi sanati lillahi ta'ala. Ruminya? Ruminya sahaja aku berpuasa di bulan Ramadan kerana Allah Ta'ala. Masya Allah. Tahniah, bro. Ya Allah. Ah, 100. Okey. Satu lagi. Niat buka puasa. Niat buka puasa. Yang senang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Okey. Itu kalau buka puasa seorang-seorang lah. Okay. Kalau buka puasa ramai-ramai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizkika aftarna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kau adalah orang yang hebat. Bro, 100 lagi untuk kau. Alhamdulillah. Masya Allah. Ha. Itu je lah. Itu dah termasuk untuk yang hantar tadi, ya. Tadi berapa? RM15 dah? 12. Okey. Itu rezeki kau hari ni. Terima kasih banyak. Tolong hantarkan sambal tu. Thank you, bro. Terima kasih banyak. Eh, hey, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, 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 Allah. Murah rezeki, murah rezeki kau. Ini. Orang merantau ke? Ha? Orang merantau ke? Orang sini, orang KL ke? Orang KL. Orang KL. Duduk mana? Duduk sponsor. Dengan family ke? Ya? Ah, dengan family. Alhamdulillah. Terima kasih, salam keluarga, eh. Terima. Boleh aku post video ni? Boleh. Alright, bro. Thank you, bro. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih banyak.